gadis dari Damsyik. Kulitnya halus, rupanya cantik. Umurnya 18 tahun. Lelong, lelong. 50 dirham. 50 dirham. 70 dirham. 70 dirham. 300 dirham. 300 dirham. 301 dirham. 1 dirham. 1000 dirham. 1000 dirham. 1001 malam. 1001 malam. Dirham. Dirham. 1001 dirham. Ya Maulana, 1001 dirham. Ya Sidi, 1001 dirham. 1001 dirham, 1. 1001 dirham, 2. 1001 dirham, 3. Sila Maulana. Terima kasih. Sekarang, kamu punya tuanlah. Baldu al-Malalil. Tak dun-dun-dun-dun. Tak askur. Askur. Siapalah kamu punya nama? Margina. Margina? Mari ikut aku pulang. Tunggu. Kenapa? Allah. Abang kau? Duit aku kasih pulang dah. Apa duit yang kau buat? Apa duit? Kau buka mata terang-terang. 25% diskaun. Allah makku tuan. Asmara dana. Siapa gantung? Engkau lah yang gantung. Ambil duit. Jalan cepat. Jalan. Margina, mari ikut aku pulang. Baiklah tuan.